sama saja ke atas mereka ini, sama ada kau memberi peringatan kepada mereka atau kamu tidak memberi peringatan kepada mereka, mereka tetap tidak beriman. Allah beritahu, siapa dia tuan-tuan? Khatamallahu ala kulubihim. Kenapa mereka jadi begitu? Sebab Allah telah kunci hati mereka. Kenapa Allah kunci hati mereka? Tuan-tuan, adakah golongan kafir ini hati mereka semua sudah terkunci? Tak. Hati mereka terkunci ni setelah mana mereka melalui beberapa peringkat. Peringkat kesesatan. Jadi dia disebut oleh alim ulama tafsir, tuan-tuan, yang pertama dia ragu-ragu. Satu ragu-ragu ni bahaya dalam agama. Ragu-ragu ni tuan-tuan satu perkara yang cukup bahaya dalam agama. Kenapa tuan-tuan? Sebab natijah daripada keraguan manusia akan menolak. Nah, seorang perempuan dia akan tolak cinta seorang lelaki kerana ragu-ragu saja. Oleh kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala menghendaki manusia apabila dia baca Quran jangan ada keraguan terhadap Quran. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menyebut pertama tuan-tuan ayat kira-kiranya tuan-tuan ayat permulaan dalam Al-Quran ini Allah sudah menyebut zalikal kitab la raiba fi. Allah sebut. Quran ini tidak ada keraguan. Quran ini tidak ada keraguan padanya. Sebab apa Allah Subhanahu Wa Taala sebut begitu tuan? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala menghendaki manusia jangan ragu-ragu tentang Quran. Apabila ragu-ragu tuan-tuan, manusia akan menolak. Macam sahabat kita, kawan-kawan kita tuan-tuan yang kerja ejen pelaburan, kan? Datang kepada kita menceritakan tentang pelaburan dia. Pelaburan, macam-macam pelaburan. Modal tuan-tuan 10,000, akhir tahun dapat 100,000. Tuan-tuan nak pelabur? Tuan-tuan nak pelabur? Modal 10,000 tuan-tuan, awal bulan, akhir tahun dapat 100,000. Dia cerita macam-macam. Kalau ragu-ragu tuan-tuan terima lah. Betul. Tak ada cerita. Dan walaupun cerita daripada pagi sampai petang sekali ni. Tapi kalau yakin tuan-tuan, kadang-kadang orang ni dia yakin lah. Dia yakin. Tak perlu cerita tuan. Jadi tengok ustaz buat. Ustaz buat kira yakin. Tak perlu cerita banyak kan. Dia terus ambil. Manusia begitu. Tak ada duit pun dia akan cuba usaha. Tapi kalau ragu-ragu tuan-tuan ada duit 10,000 kan. Ragu-ragu walaupun ada duit takkan ragu. Oleh kerana itu tuan, syaitan, iblis, ya, apa yang dia buat? Alladhi yuwaswisu fi suduri nas. Tengok iblis. Iblis ni tuan-tuan, pertama sekali dia akan tanamkan keraguan dalam hati manusia. Supaya manusia ragu-ragu cukup. Daripada ragu-ragu ni yang berlaku, manusia akan masuk dalalah, sesat. Daripada ragu-ragu tuan-tuan, daripada keraguan akan membawa dia kepada kesesatan, dalalah, sesat. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala datangkan Al-Quran, ya, hadis, dalil-dalil semua ini supaya dapat menghilangkan keraguan terhadap manusia. Ya, tujuan dia. Sekiranya manusia ini tidak mempedulikan dalil-dalil Allah, apa berlaku tuan-tuan? Manusia akan masuk peringkat yang kedua, dalalah, kesesatan. Dia akan berada dalam kesesatan dengan keraguan tersebut. Ya. Di dalam keadaan sesat ni tuan-tuan, sesat manusia yang tak terima ajaran agama ni, dia berada dalam keadaan sesat. Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memberi peringatan kepada manusia. Peringatan-peringatan dalil-dalil tetap diberikan kepada mereka. Apa berlaku tuan-tuan? Manusia dia tak terima dalil tersebut, peringatan tersebut, tuan-tuan, dia jidal, dia menyanggah. Ini peringkat ketiga. Peringkat ketiga dia lawan. Jidal pada lawan. Alladzina yujadiluna fi ayatillah. Allah sebut. Ya. Di sini pun Allah sebut. Jidal. Ya. Kita akan sentuh lagi. Ini peringkat yang ketiga. Peringkat yang ketiga. Alladzina yujadiluna fi ayatillah. Iaitu mereka membantah, menentang pula tuan-tuan. Kita tengok ya. Sebagai manusia ni, dia akan masuk peringkat. Dia sendiri tak terima tuan. Dia sendiri tu berdusta. Setelah mana dia dusta, dia bantah pula. Dia lawan. Kan? Kata ulama tafsir ada beberapa perkara peringkat jidan ni. Pertama sekali tuan-tuan, mereka cuba untuk bunuh Nabi SAW dan Nabi-Nabi Allah SWT. Mereka penjarakan Nabi-Nabi Allah. Mereka halau Nabi-Nabi Allah SWT. Terdahululah, ya. Sama ada mereka penjara, mereka halau keluar daripada kampung, ataupun mereka akhirnya bunuh Nabi SAW tuan-tuan. Mereka akhir sekali mereka cuba untuk bunuh. Kan? Oleh kerana itulah kita dapati Nabi-Nabi Allah Subhanahu Wa Taala sampai satu peringkat tuan-tuan,
penentang-penentang wahyu ni, penentang-penentang agama, mereka bukan sahaja tak mahu menerima agama, mereka menentang pula. Allah cerita dalam Quran. Seperti contoh Fir'aun. Fir'aun, tuan-tuan sekalian, ya, apabila Musa AS, Musa ni anak angkat Fir'aun, menyeru Fir'aun ini untuk beriman kepada Allah, Fir'aun tak mahu terima. Ya. Sampai satu tahap, tuan-tuan, Fir'aun bukan saja dia tak mahu terima, dia nak bunuh Musa AS. Ha, ini jidal. Jidal yang paling tinggi bunuh Nabi. Ha, ya. Ajaran Nabi tak mahu ikut, tuan-tuan. Dia nak bunuh Nabi pula. Macam contohnya, tuan-tuan, kita kata, ha, jemaah Islam tak mahu ikut, tuan-tuan. Dia nak hancur pula jemaah Islam. Ha, peringkat ketiga tu. Ya. Sepatutnya tu, kalau dah keluar jemaah Islam ni, jangan ganggu. Kadang-kadang kalau kita tak setuju, kan? Tak setuju, tak apalah tak setuju. Biarlah tak setuju, keluar saja. Tak faham maksud, tak apa. Kalau sekadar tu, tak apa lagi, tuan. Ini siap nak ganggu lagi kita. Dia nak berjuang tentang agama Allah Subhanahu Wa Taala ni. Kalau kamu tak mahu tolong, biarlah. Tak mahu ikut, kan? Ini dia nak ganggu pula kita. Supaya kita ni hancur, musnah, tuan-tuan. Ha, ini dah sampai peringkat ketiga ni. Sekiranya dalam satu tempoh tertentu dia tak berhenti, apa berlaku, tuan-tuan? Khatmul qalbi. Allah kunci pintu hati dia. Ha, ini peringkat keempat. Ha, peringkat inilah, tuan-tuan. Apapun peringatan Allah bagi, dia tidak akan dapat petunjuk. Hati dia tu tertutup dah. Kan? Allah SWT jadikan lubang hati dia tertutup. Macam kita tutup ni, tuan-tuan. Tutup ni, botol ni tertutup. Tuan-tuan, jiru. Satu baldi air pun tak akan masuk air dalam ni. Kan? Kalau hujan lebat sekalipun, tuan-tuan, daripada pagi sampai ke petang, hujan lebat, letak botol tertutup, masuk air tak? Tak. Tak masuk air. Sebab tu Allah SWT kata, وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً. Kami jadikan pada hati mereka tu ada tutupan, tak boleh masuk. Wahyu Allah SWT tak boleh masuk. Haa, ni keadaan manusia. Haa, yang ni manusia yang telah sampai peringkat yang keempat. Dia panggil khatmul qalbi. Yang ni Allah SWT sebut dalam Quran, khatamallahu ala qulubihim. Ya, Allah telah mengunci hati mereka ini, menyebabkan mereka tidak dapat faedah daripada wahyu. Sebab tu Allah SWT beritahu, sama ada kamu memberi peringatan kepada mereka atau kamu tidak memberi peringatan kepada mereka, mereka tak beriman, mereka tak percaya pun. Sama saja. Tetapi tuan-tuan, Allah SWT sebut ke atas mereka, bukan ke atas Nabi SAW. Tidak. Tuan-tuan, dalam ilmu Allah, Allah SWT tak tahukah Fir'aun itu mati dalam keadaan kafir? Allah tahu, tuan-tuan. Kenapa Allah SWT perintah kepada Nabi Musa AS berkali-kali jumpa Fir'aun? Kenapa, tuan-tuan? Ya. Sedangkan Allah sudah mengetahui bahawa Fir'aun ini tetap mati dalam keadaan kafir. Tapi Allah SWT suruh, tuan-tuan, Musa AS berkali-kali. Oleh kerana itu, kita dapati Nabi SAW mendakwah golongan musyrik bukan sekali, bukan dua kali, tuan-tuan. Berterusan. Allah SWT tidak tahu ke, tuan-tuan, Abu Jahal, Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, pemuka-pemuka Quraisy ni, tuan-tuan, lebih kurang 70 pemuka-pemuka Quraisy ni, eh, mereka sini semua adalah mati dalam kafir. Allah SWT tidak tahu ke? Allah tahu. Kenapa Nabi SAW diperintahkan oleh Allah untuk berdakwah berterusan? Sebab, tuan-tuan, Allah SWT sebenarnya sama ke atas mereka, tapi ke atas kamu tidak sama. Tujuannya, tuan-tuan, untuk menguatkan keimanan Rasulullah SAW. Ha, ya? Tuan-tuan, kadang-kadang kita ni perlu berhadapan dengan orang degil baru zahir kekuatan kita, ya? Orang yang, tuan-tuan, seorang peninju ataupun pesilat akan terserlah kehebatan dia apabila dia lawan musuh dia. Ha, ya? Kadang-kadang tu kena begitu, tuan-tuan. Baru orang nampak kita ni hebat. Ha? Kalau kita duduk pukul, kita kata apa panggil? Bantar dekat. Bantar apa ni? Bantar pasir dekat. Daripada pagi sampai petang, hebat kan kita? Tak hebat. Ya? Hebat ni apabila kita lawan orang musuh paling kuat sekali, tuan-tuan. Baru hebat. Macam kita kata doktor lah, tuan, doktor. Doktor yang hebat ni doktor yang macam mana? Doktor yang dapat ubat macam-macam jenis penyakit tu, ataupun penyakit yang sukar untuk diubati, baru dia rasa hebat. Kalau sekadar sembuh penyakit demam, tuan-tuan, penyakit demam, pening kepala, sakit perut sikit-sikit, tak hebat lagi, tuan-tuan. Ha. Oleh kerana itulah Allah SWT sengaja mengadakan musuh tu dalam Islam.
Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, walau syi'na lahadainahum ajma'in. Sekiranya kami kendaki, Allah sebut dalam Quran, sekiranya kami kendaki, kami boleh memberikan petunjuk kepada semua manusia. Kenapa Allah Taala jadikan musuh dalam Islam? Tuan-tuan. Kenapa? Kenapa ada musuh? Ya. Musuh ni bukan musuh biasa, tuan-tuan. Musuh dalam Islam ni bukan musuh biasa-biasa. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran seperti contoh tuan-tuan. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina asyraku. Wahai Muhammad, kamu mendapati manusia yang betul-betul keras permusuhannya terhadap Islam ini, iaitu golongan Yahudi. Allah bagi tahu Quran. Ha, betul-betul bermusuh dengan Islam. Sebab itu kita tengok tuan-tuan, sekarang ini orang tidak benci kepada Islam sahaja tuan-tuan. Apa mereka buat pada Islam? Mereka tindak habis-habisan Islam. Mereka bunuh tuan-tuan. Mereka cuba untuk menghapuskan Islam. Kenapa tuan-tuan? Sebab Allah Subhanahu wa taala nak zahirkan orang Islam yang kuat. Ha, kehebatan Islam itu akan terserlah apabila ada musuh, tuan-tuan. Ha, kalau tidak ada musuh, tuan-tuan, kalau tidak ada musuh, kita nampak ke kekuatan Islam? Tak nampak, tuan-tuan. Mesti kena ada musuh. Sebab tu kita kata sahabat tu hebat. Kenapa? Sebab dia lawan musuh. Dia ada musuh dia, tuan-tuan. Nampak kehebatan sahabat tu. Kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, tuan-tuan, baru ada musuh. Macam tuan-tuan kata, tuan-tuan mengaku orang yang kuat. Orang kuat ni apabila dia dapat akad beban, baru kita tahu dia ni kuat, tuan-tuan. Kalau saya kata saya orang kuat, tuan-tuan percaya ke? Tak percaya, kadang sekadar begitu kan. Tapi kalau saya tunjuk tuan-tuan, kereta sebuah tu saya boleh angkat. Ah, baru betul-betul kuat, tuan-tuan. Ini mengaku kuat, tuan-tuan. Dia nak angkat batu, nak tekat kerusi pun tak larat, kita katakan. Ha, tak ada. Dia kena ada musuh. Sebab tu Allah Ta'ala sengaja menjadikan kita ni musuh. Ha, tuan-tuan, ya? Barulah zahir kekuatan Islam sendiri. Dan musuh ni sedegi-degi, seteruk-teruk, sekuat-kuat musuh Allah jadikan. Siapa dia? Fir'aun tu contohnya, untuk Musa AS. Baru nampak kehebatan Musa tu. Kita nampak kehebatan Musa tu kerana apa? Kerana ada Fir'aun tu. Habis Fir'aun ni, zaman Nabi Musa kan saja ada? Fir'aun ni zaman Nabi Musa ada saja tak? Macam? Sebab tu dalam kitab sebut tuan-tuan, Fir'aun zaman Nabi SAW siapa dia? Musyriki. Musyrikin tuan-tuan, Fir'aun zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis zaman kita tak ada Fir'aun. Zaman kita ni tak ada Fir'aun tuan-tuan. Aduh. Cuma dia tak nama Fir'aun lah. Perbuatan Fir'aun tu ada. Ada tuan-tuan, setiap masa ada Fir'aun. Ada. Sebab tu Allah Ta'ala sebutkan watilkal ayyam nudawilha bainan nas. Dan itulah peristiwa-peristiwa yang kami putarkan, Allah sebut. Di kalangan manusia tu. Maknanya, dulu tuan-tuan pernah berlaku zaman Fir'aun. Sekarang ada. Ada. Sampai satu tahap tuan-tuan. Besar tak besar musuh ni, Dajjal. Paling kuat, berat daripada Fir'aun lagi. Allah Ta'ala kenalkan kepada umat ni. Fir'aun tu berat dah tuan-tuan. Akhir-akhir Dajjal. Di waktu tu pula siapa dia tuan-tuan? Kita nampak hebat. Orang beriman. Betul-betul hebat waktu tu. Ketika tu akan ada. Sebab tu Allah jadikan dunia ni untuk sebagai tempat ujian. Dan ujian paling besar beriman ni Dajjal. Daripada ujian yang besar ni tuan, yang berat, baru kita tak tengok kehebatan. Tuan-tuan, kalau kita dengar kanak-kanak Dajjal satu dapat nombor satu, semua satu. Semua tu satu. Kadang-kadang saya tengok anak murid saya tuan-tuan, Dajjal satu tu kan, berapa pelajaran dia, kita kata 5-6 pelajaran, semua 100 tu kan. Tuan-tuan rasa hebat ke kalau 100 tu dengan makan Dajjal satu? Kita sendiri rasa macam mana tu? Biasa, budak-budak 100 dah pun tengok soalan tu, duduk warna saja kan. Duduk warna saja. Lepas tu cuba kita tengok ni, Profesor Dajjal apa panggil, TR Stam ke, peringkat universiti ke, kita katakan yang pening kepala tu tuan-tuan. Itu isteri saya dulu belajar tengok dua soalan tu tuan-tuan, dua baris dia soalan. Saya sendiri tengok dua baris soalan, tapi dia selesaikan soalan tu tuan
jadi sebuah rumah kita tengok. Jadi sebuah rumah. Ah, ha, tu baru kata betul-betul hebat lah. Kita kata nak tengok lah. Saya tengok tu pening. Macam mana boleh jadi atap rumah ni? Daripada soalan dua bagi. Kita kata, ha, kan? Contoh. Ha, dia ada peringkat dia lah. Dalam Islam pun sama juga, tuan-tuan. Sama juga. Kita nak tahu kita ni hebat ni apabila ada musuh dia. Musuh tu. Dan musuh ni degi-degi-degi-degi. Kadang-kadang sebab tu Allah Ta'ala ni dia nak uji ni, tuan-tuan. Macam-macam Allah Ta'ala uji. Ha, untuk anak kita, kalau contoh, tuan-tuan. Ya, kita ni kira-kira jaga lah, jaga lah ya, agama Allah Subhanahu Wa Taala, solat, puasa ni. Ha, tiba-tiba Allah lahirkan daripada zuriat kita ni, tuan, anak paling degil sekali. Ha, macam mana pula kita? Ha, nak berhadapan. Ha, ya, Allah timpakan dengan seberat-berat ya ujian supaya Allah Taala ni dapat menzahirkan daripada ilmu dia ini siapakah yang betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun dusta semata-mata. Ya. Oleh kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, jangan kamu sangka kamu beriman. Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu menyangka bahawa mereka ini dibiarkan untuk berkata kami ini beriman kepada Allah, sedangkan Allah belum lagi uji dia. Allah belum lagi uji. Patut nak kata kita ni beriman kepada Allah, patut nak masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ya mudah kalau masuk syurga Allah Taala. Yang layak masuk syurga Allah ni siapa tu? Tengok sahabat tu. Tengok sahabat tu, baca kisah-kisah sahabat tu. Ha, tu baru betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, dia Allah Subhanahu Wa Taala minta ifak tuan, satu kebun dia bagi. Satu kebun bayi rahak tu, satu kebun tu apa bagi? kita tu lah. Ha, buka-buka bini, oh, ada RM50. Ha, biar dulu kata. Biar dulu tunggu RM1. Ha, tu style kita tu. Lepas tu nak minta syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak lagi. Ya. Allah Subhanahu Wa Taala begitu ya. Kita kembali pada ini. Wa ja'alna 'ala qulubi makinatan. Kami telah menjadikan pada hati-hati mereka itu ada tutupan. Ayafqahu huwa fi adhani waqra. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala sebut yafqah. Apa maksud yafqah tuan-tuan? Fiqh dalam bahasa Arab. Fiqh dalam bahasa Arab ni kefahaman. Fiqh. Ya. Dia bukan tahu saja, tidak. Ha, untuk faham agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kalau kita kata orang sekadar tahu tu, dia tahu. Ramai orang tahu tuan-tuan. Tapi ramai kau yang faham tentang Islam. Tidak. Oleh kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi SAW ni tuan-tuan, dia doa kepada sahabat, Allahumma faqihhu fid din. Ya Allah, berilah kefahaman, faqih. Fiqh dalam bahasa Arab tuan-tuan, kefahaman yang mendalam tentang agama Allah Subhanahu Wa Taala. Itu mana fiqh? Bukan ilmu fiqh. Setengah-setengah orang ni tuan-tuan, dia kata fiqh dalam bahasa Arab, dalam Quran ni mana ilmu fiqh? Mana kan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut may yuridillahu bi khairan yafaqihhu fid din. Dalam hadis Nabi sebut ya, may yuridillahu bi khairan yafaqihhu fid din. Sesiapa yang Allah menghendaki kebaikan, tengok Allah sebut, Nabi SAW sebutkan, sesiapa yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki kebaikan untuknya, Allah memberikan kefahaman agama kepada dia. Tengok Nabi SAW tidak sebut Allah bagi harta. Nabi tidak sebut Allah bagi pangkat. Nabi SAW tidak sebut Allah Subhanahu Wa Taala bagi darjat, kedudukan dan sebagainya. Tidak. Allah sebut tuan-tuan, kalau Allah, Nabi SAW sebut kalau Allah menghendaki kebaikan, Allah akan bagi kefahaman agama. Faham agama tu sendiri. Macam ginilah contoh tuan. Kita tak faham sesuatu ayat Quran tu. Mudah. Ha, kan? Tapi kadang-kadang makna tu kita tahu. Makna tu tahu tuan kan? Ha, kan? Macam contoh kan. Dalam Quran Allah SWT cerita tuan kan? Nabi Musa bila dia campak tongkat. Kan? Kemudian menjadi ular tongkat tersebut. Kita tahu tuan? Tahu. Faham kan? Tuan-tuan faham? Faham kan? Ha, nak faham tu, payah tu. Nak faham tu lah yang payah tu. Kalau Allah menghendaki seseorang kebaikan, Allah akan bagi kefahaman terhadap perkara itu, terhadap agama Allah, terhadap wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan sekadar tahu tuan-tuan, kalau tahu, ha ya, saya dah sebut tuan-tuan dah tahu dah. Nabi Musa pernah campak tongkat dia jadi ular. Sekadar tu kau tahu, kita tahu. Tidak. Fiqh ni tuan-tuan, kefahaman mendalam, tepat. Al-isabah fil qaul wal amal. Itu fiqh. Maksudnya
suatu ucapan yang tepat, ketepatan dalam ucapan dan juga amalan, itu fiqh. Kita buat sesuatu tuan-tuan tepat dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala bagi kefahaman agama kepada dia. Bukan harta. Maksudnya kalau kita kata seseorang ya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada dia kefahaman, kita boleh kata kepada dia ni Allah Subhanahu Wa Taala nak kebaikan kepada dia. Tapi kalau kita tengok orang kaya tuan-tuan, tak boleh kata. Kadang-kadang yang berlaku sekarang ni kita contoh kita jumpa orang kaya tuan-tuan. Kaya sungguh. Kita berkata Allah Taala nak kebaikan kepada dia. Tak betul. Tak betul tuan-tuan. Akhir-akhir kita akan kata kepada Qarun, Allah Taala nak kebaikan. Sebab Qarun lagi kaya. Allah bagi kefahaman agama, ya. So itu di sini tuan-tuan, nak kefahaman agama ni hati. Apabila hati tu Allah tutup tuan-tuan, manusia tidak akan faham agama Allah. Dia akan ada maklumat. Maklumat dengan kefahaman tak sama tuan-tuan. Ya. Contoh, saya bagi satu contoh tuan-tuan. Ya. Dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Syafi'i tuan-tuan, anjing ni haram kan? Anjing tu haram nak makan pun tak boleh. Ataupun babi lah, babi tu. Babi tu haram. Semua tahu tu lah. Semua tahu. Dalam mazhab Syafi'i. Tiba-tiba tuan-tuan, kita nak pergi dakwah orang asli. Yang mana babi ni tuan duduk kat rumah dia. Babi tu. Kita pun kata kepada dia tuan-tuan, awak kena masuk Islam. Lepas tu babi ni kena bunuh. Babi ni kena bunuh. Apa berlaku? Ataupun kita kata nak bersunat tuan, bersunat kan? Bersunat ni dalam agama, dalam mazhab kita ni dia wajib lah tuan-tuan, wajib, walaupun ada yang kata sunat apa semua ni, mana apa panggil wajib lah, ya. Kena bersunat. Lepas tu kita nak pergi dakwah dia orang ni, ayat sendiri, awak apabila masuk Islam, babi kena bunuh, lepas tu kena terus bersunat.